Ada satu si ikan kikik, badan licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir menitik. Resepi kita hari ini ialah nasi lemuni. Sebenarnya perempuan tahu nasi lemuni ni terkenal di bahagian utara, Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak. Jadi pokok lemuni ni sejenis pokok yang renek yang ada tumbuh. Pokok dia keras, batang keras, tapi daun yang hujung tu dia ada dua jenis, lemuni hitam dengan lemuni putih. Lemuni hitam warna dia hijau dengan purple. Pokok lemuni ni lah dia punya hujung tu, kalau orang beranak dia ambil daun tu buat makan nasi untuk sarapan pagi. Kalau orang pantang tak pakai santan. Kalau orang biasa, orang tak pantang, kita pakai macam nasi lemak tapi kita buat daun lemuni. Dan orang makan waktu sarapan atau brunch, bukan waktu tengah hari atau waktu malam. Ni kena ingat, jangan silap. Lepas pada tu, apa yang penting untuk kita makan nasi lemuni ni ialah sambal nyok. Sambal nyok dengan sambal tumis. Hak lain tu ikut suka kita. Orang Alam Bantang dia makanlah segala ulam-ulam. Kalau orang tak Bantang pun boleh juga. Sebab itulah orang-orang belah utara ni muka dia tu lambat tua. Sebab mereka makan ulam-ulam mentah ni. Itulah. Nanti saya tunjuk lah. Jikalau tuan-tuan semua mau kenal, yang mana daun duku, yang mana daun inai, yang mana semut putih, yang mana anai-anai, yang mana roti prata, yang mana roti canai. Aduhai tuan-tuan, janganlah cakap rosum. Daun inai tak berbau, daun duku bau harum. Semut putih anai-anai, ya memang satu kaum. Roti prata, roti canai, asal dari tepung gandum. Yang mana dia Panjab, yang mana dia Bengali, yang mana dia Pekak, yang mana dia Tuli, yang mana dia Gata. Saya nak tunjuk macam mana kita nak buat. Pertama kali ni nak tunjuklah siapa-siapa yang tak pernah tengok ni. Inilah daun lemuni. Cantik kan warna dia? Bawah atas hijau, bawah warna purple. Jadi baju saya pun ni macam baju warna pokok daun lemuni lah, nak serubang pun sama lah. Okey, yang ni kita ambil segenggam. Kita hunai macam tu, dan kita ambil segenggam banyak ni, kita blend. Okey, untuk buat nasi. Okey, jadi saya dah ada sini daun lemuni yang saya dah blend segenggam dengan satu cawan ayak. Ni saya nak masuklah dalam periuk kita yang dah panas dah. Saya suka biar daun ni tak berapa halus. Saya suka nanti bila nasi tu dah siap, kita rasa macam kasak-kasak lagu tu. Okey, lepas pada ni kita letak santan lah. Ni daripada satu biji nyok, tak campur ni, pure punya santan lah. Pure punya santan dari satu biji nyok. Kemudian ni rahsia saya, nasi lemuni saya pakai ayak nyok. Selalu kalau saya order santan kat nasi tu, seko dulu saya kata nasi, simpan kat kakak, ayak nyok lah. So ni untuk 4 cup ayak nasi, kita pakai 4 cup ayak nyok. Basically 1 cup santan lah daripada sebiji nyok yang kita tak pure ni. Nah jadi 3 dan 4. Okey, ni kita biarlah bagi sementara dia mendidih ni. Kita nak letak 2 benda saja. Saya tak suka letak daun pandan. Kalau puan-puan suka nak letak daun pandan pun tak apalah. Tapi sebab nasi lemuni dia dah warna, bau dia dah wangi, saya tak mau nak spoil bau lemuni dengan bau daun pandan. Jadi saya letak bawang merah saja sebiji ya, sebiji untuk 4 cawan nasi. Letak ni. Dan saya letak setengah inci halia. Lepas tengok tu sementara kita nak tunggu dia mendidih. Saya kalau masak nasi lemak pun saya tak kebuih depan naik sekali, tak suka. Kalau kita buih bagi dia punya cecayak tu mendidih dulu, nasi kita tu cantik. Inilah betul-betul lah. Seronok dengar banyaklah lepas pada show rancangan ni banyak. Anak-anak muda, lelaki dan perempuan masak. Sebab at least kita bagi encouragement lah.
Tak semestinya perempuan yang masak lah. Kalau suami nak tolong kat situ, apa salahnya? Kalau bini kerja, apa salahnya husband tolong? Ni bini kerja, bini balik masak. Hampa tu duduk hayun. Ni kita letak garam lah. Tu kita tunggu. Bila dia mendidih, baru kita akan letak apa? Akan letak beras. Jikalau tuan-tuan semua mau kenal yang mana daun duku, yang mana... Saya dah letak minyak dia, tak payah letak apa-apa nah. Mula kita brown dulu. Seminit kita pusin. Jadi daging bakar selalu orang Bantang, kalau dalam Bantang makan daging bakar lah, jadi tak berminyak, jadi cepatlah balik, kita balik slim lah kan berana. Okey. Ni daging ni dalam 350 gram boleh makan 4 orang Bila santai mendidih baru kita letak beras dia. Beras saya dah rendam Beras saya 4 cup. Ni yang tadi sebelah ni dah 4 minit. Nanti saya nak kena flip nah. Okey, kita tunggu. 4 minit ni. Belah sini kita tengok apa ni, ayak lemuni dengan santan dah mendidih. Lepas tu saya nak letak beras lah ni. Nah, beras ni saya dah rendam apa ni pagi tadi. Lepas tu saya toast. Masak tengok. Okey. Dah tunggu sat. Sebab kita orang Melayu tak apa suka makan daging yang under apa medium well atau apa. Saya suka well done. Nak mendidih lah. Sat je. Lepas ni harap-harap ramailah orang lain pada orang Kedah ni makan nasi lemuni lah. Awet muda tau. Kak nak siap dah ni kita punya daging bakar ni kan. Saya corner sekali lagi tengok. Dah. Tu saya akan tutup api. Saya tudung bagi dia rest. Daging ni dia dia bakar ni kita kena rest. Jadi dia punya jus ni semua dia serap balik daging tu jadi lembut dengan moist. Yang ni kita tengok lah. Kita punya nasi ni dah boleh makan dah. Tengok tu. Kita biar dulu lah. Sementara beras ni mendidih. Kan? Kita tak sabar masa. Saya nak tumbuk sambal nyok. Okey, arwah pak saya kalau si Muni dia suka makan dengan sambal nyok. Sebab orang kalau kata orang dalam Pantang nak makan sekali, saya tak guna cabai hidup. Saya guna cabai kering yang saya dah rebus. Okey. Dalam 3 biji lah. Okey. Lepas pada tu lada hitam sebab orang Banak kan. Kalau lada hitam tu bagus. Boleh lada hitam sikit. Bergaram sikit. Okey nah. Kita tumbuk ni dulu. Jadi kalau ada apa? Kalau ada sambal nyok ni bukan tak boleh blend, tapi sedap kita tumbuk sendiri. Sementara apa? Nasi kita duk masak ni saya nak buat sambal nyok lah. Sebab kalau orang Pantang nak makan sama, saya pakai ni cabai kering merah. Kita tumbuk pakai lada sikit lah. Jadi bagi badan panas. Dan satu, nyok saya ni saya dah kukuih. Jadi orang dalam Pantang boleh makan sekali lah. Okey. Kita kena tumbuk ni. Boleh pakai mesin. Okey. Tapi tak sedap. Okey. Ni saya tumbuk ni kita tap apa? Masuk sikit-sikit. Sampai lumat. Masuk sikit lagi. Pasal dia punya apa? Tumbuk ni, dia punya halus tu lain. Okey? Tengok ni. Kita punya nasi pun nanti saya banti saat ni
Kita punya nasi pun dah nak apa? Tengok tu. Nak kering dah. Senang ya. Kalau beras ni kita rendam, cepat masak. Ni saya tumbuk lagi lah. Tambah lagi tau. Nyok. Sambal nyok ni selalu orang letak ni limau nipis, tapi kalau orang Batak nak makan limau nipis tak boleh makan Jadi kita bubuh asam Jawa. Oh, tengok tu, nasi dah kering dah ni. Saya kena gembok Ustaz. Okey. Ni time kita kena tutup lah. Ambil apa? Kena tutup sebab tu apa? Saya punya ni sambal nyok ni. Tengok tu tadi kan kata kita tumbuk. Tumbuk sedap lagi, tengok dia punya halus tu best. Okey. Ni saya nak letak asam Jawa sikit. Sebab kalau orang pantang nak makan sekali, kita tak boleh lah buah salimau. Salimau tu tajam. Mak kata kita duk darah lagi. Jadi kita punya sambal nyok dah siap nah. Kita tunggu nasi 5 minit siap. Kita dah boleh makan. Kat sini ni. Saya nak potong lah. Nanti kita boleh makan ni. Bayangkan orang dalam pantang boleh makan steak. Don't play. Mak saya tak suka bagi makan ayam. Sebab ayam kan kita goreng. Tengok tu. Saya suka steak macam ni. Saya tak suka nampak darah tu. Tak boleh telan. Tengok tu. Yang mana dia Bengali, yang mana dia peka, yang mana dia tuli, yang mana... Saya nak rasa sikit. Tak dah. Dah. Okey. Steak kita dah ready dah. Okey, inilah nasi lemuni kita yang dah kita siap ni. Saya nak tunjuk dah. Sambal nyok mesti ada, sambal tomat, ikan bilis, sambal ikan bilis, telur ayam kampung rebui, daging bakar, daun ulam raja, daun pudina, daun selom dan daun pegaga. Last kali ni nasi ni, bunga ni kita buat prop lah. Inilah nasi lemuni yang kegemaran keluarga saya. Ada satu si ikan kikik, badan licin tidak bersisik. Taruh di bakul lendir menitik, suka makan si anak itik. Ikan kikik ma iloi, ikan gelama ma ilai, kaki sakit ma iloi, pulang. Tolonglah like, share dan subscribe.